Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita kembali lagi dalam edisi MG. Bekas Menteri Besar Selangor, Dr. Muhammad Khir Toyo dan isteri hari ini menarik balik permohonan untuk mendapatkan penjelasan berhubung perintah mahkamah melucutkan hak ke atas dua lot tanah dan sebuah banglo. 29 September 2015, bekas anggota DUN Sungai Panjang itu diperintah menjalani hukuman penjara 12 bulan selepas rayuan terakhirnya ditolak untuk mengenepikan sabitan kerana menggunakan kedudukannya mendapatkan tanah dan unit banglo di Shah Alam. Mahkamah Tinggi memerintahkan dua lot tanah dan banglo itu dilucutkan hak. Pengerusi Lembaga Tabung Haji Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim menjangkakan ada penambahan kuota jemaah haji musim ini. Walaupun jumlah kuota musim ini melebihi 30,000 orang dengan 77 jumlah penerbangan, Datuk Seri Abdul Aziz tidak menolak kemungkinan pertambahan kuota jemaah berikutan hubungan baik Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dengan Raja Arab Saudi Raja Salman. Beliau juga berterima kasih kepada Kerajaan Arab Saudi kerana bersetuju mengurniakan dua bidang tanah kepada Malaysia untuk pembinaan kompleks tabung haji di Mekah dan Madinah. 8 anggota polis dan seorang individu direman sehingga Khamis ini berkenaan siasatan seorang tahanan dadah bolos semalam di Georgetown, Pulau Pinang. Polis menyiasat kes di bawah Seksyen 223 Kanun Keseksaan kerana kecuaian. Suspek meloloskan diri melalui tingkap semasa van berkenaan berhenti di tepi jalan kerana masalah brek dekat relau. Itu antara paparan yang menarik dalam portal Malaysia Gazette. Jangan lupa teruskan layari portal Malaysia Gazette.